Sejarah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar As-Siddiq adalah salah satu sahabat terdekat Nabi Muhammad, dan khalifah pertama umat Islam. Beliau memiliki nama asli Abdullah bin Utsman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taim bin Murrah bin Ka'ab bin Luwai al-Qurasyi at-Taimi. Beliau lahir di Makkah pada tahun 573 Masehi, 2 tahun setelah Tahun Gajah. Beliau berasal dari suku Quraisy, khususnya Bani Taim, yang merupakan salah satu suku terhormat dan terkaya di Makkah. Kehidupan sebelum Islam. Sebelum masuk Islam, Abu Bakar As-Siddiq dikenal sebagai seorang pedagang kain yang sukses dan terpercaya. Beliau memiliki banyak karyawan dan pelanggan, baik dari kalangan Arab maupun non-Arab. Beliau juga terkenal dengan akhlaknya yang mulia, seperti jujur, adil, murah hati, dan ramah. Beliau tidak pernah menyembah berhala, minum khamar, atau melakukan perbuatan jahiliyah lainnya. Abu Bakar As-Siddiq berteman dekat dengan Nabi Muhammad sejak masa remaja. Keduanya memiliki banyak kesamaan, seperti keturunan Quraisy, usia, profesi, dan kepribadian. Mereka sering berkunjung dan berdiskusi tentang berbagai hal. Kehidupan setelah Islam. Abu Bakar As-Siddiq adalah orang pertama yang memeluk Islam dari kalangan lelaki dewasa. Beliau langsung membenarkan dakwah Nabi Muhammad tanpa ragu-ragu. Beliau juga berusaha mengajak orang-orang terdekatnya untuk masuk Islam, seperti istrinya Ruman, putrinya Aisyah, saudaranya Abdul Rahman, dan beberapa sahabat seperti Utsman bin Affan, Zubair bin Awam, Talhah bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, dan lain-lain. Abu Bakar As-Siddiq selalu setia mendampingi Nabi Muhammad dalam segala situasi. Beliau ikut serta dalam semua perang yang diikuti oleh Nabi Muhammad, seperti Perang Badar, Perang Uhud, Perang Khandaq, Perang Khaybar, Perang Hunain, dan Perang Tabuk. Beliau juga mendampingi Nabi Muhammad dalam peristiwa Isra Miraj dan hijrah ke Madinah. Beliau juga menjadi ayah mertua Nabi Muhammad SAW melalui putrinya Aisyah. Abu Bakar As-Siddiq juga dikenal sebagai orang yang paling dermawan dalam membantu agama Islam. Beliau sering mengeluarkan hartanya untuk membantu kaum muslimin yang miskin dan tertindas. Beliau juga membeli beberapa budak yang beriman dari pemiliknya yang zalim, seperti Bilal bin Rabah, Amir bin Fuhairah, Abu Fukaihah, Ummu Ubais, Zinirah, dan lain-lain. Abu Bakar As-Siddiq juga memiliki keutamaan-keutamaan yang luar biasa. Di antaranya adalah, beliau adalah orang yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad dari kalangan lelaki. Beliau adalah orang yang paling mirip dengan Nabi Muhammad dalam akhlak dan budi pekerti. Beliau adalah orang yang paling banyak mengetahui sunnah Nabi Muhammad. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Ibrahim alaihissalam dalam hal zuhud dan wara. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Isa alaihissalam dalam hal kelembutan dan kasih sayang. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Yusuf alaihissalam dalam hal ketampanan dan kesabaran. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Musa alaihissalam dalam hal keberanian dan kebijaksanaan. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Daud alaihissalam dalam hal kekuatan dan keadilan. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Sulaiman alaihissalam dalam hal kekayaan dan kemuliaan. Beliau adalah orang yang paling banyak menyerupai Nabi Nuh alaihissalam dalam hal kesetiaan dan keteguhan. Kehidupan sebagai khalifah. Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah pertama umat Islam setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW pada tahun 632 M. Beliau dipilih oleh para sahabat dengan bayat sumpah setia di Sakifah Bani Saidah. Masa kekhalifahannya berlangsung selama 2 tahun, 2 bulan, dan 14 hari. Dalam masa kekhalifahannya, Abu Bakar As-Siddiq menghadapi berbagai tantangan dan masalah. Di antaranya adalah pemberontakan kaum murtad yang menolak membayar zakat dan mengikuti khalifah. Penyebaran nabi-nabi palsu yang mengaku sebagai pengganti Nabi Muhammad, seperti Musailamah al-Kadzab, Tulaihah bin Huwailid, Aswad al-Ansi, dan lain-lain. Serangan kaum kafir dari Romawi dan Persia yang ingin menghancurkan Islam. Pengumpulan dan penulisan Al-Quran dalam satu mushaf untuk menjaga kemurniannya. Abu Bakar Al-Siddiq berhasil mengatasi semua masalah tersebut dengan bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para sahabat. Beliau memerintahkan pasukan-pasukan Islam untuk memerangi kaum murtad dan nabi-nabi palsu, serta membela wilayah-wilayah Islam dari serangan musuh. Beliau juga menunjuk Zaid bin Sabit sebagai ketua panitia pengumpulan Al-Quran, dan mengawasi prosesnya secara langsung.
Abu Bakar As-Siddiq juga melanjutkan kebijakan-kebijakan Nabi Muhammad dalam memerintah. Beliau menjaga syariat Islam dengan ketat, menegakkan hukum dengan adil, membina hubungan baik dengan masyarakat, dan memberikan contoh teladan yang baik. Beliau juga memilih Umar bin Khattab sebagai wakilnya, dan mewasiatkan agar beliau menjadi khalifah setelahnya. Wafatnya Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar Al-Siddiq wafat pada tanggal 23 Jumadil Akhir tahun 13 Hijriah, tanggal 22 Agustus tahun 634 Masehi, di Madinah, pada usia 63 tahun. Beliau sakit selama 15 hari sebelum wafatnya. Beliau dimakamkan di samping makam Nabi Muhammad di Masjid Nabawi. Abu Bakar As-Siddiq meninggalkan warisan yang besar bagi umat Islam. Beliau adalah salah satu orang yang paling berjasa dalam menyebarkan dan mempertahankan agama Islam. Beliau juga adalah salah satu orang yang paling dicintai oleh Allah dan Rasul-Nya. Beliau juga adalah salah satu orang yang paling dicontoh oleh generasi-generasi Muslim setelahnya.